أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Wahai Tuhan kami, permudahkan segala urusan kehidupan kami, kerjaya kami, keluarga kami, apa juga yang kami lakukan di atas muka bumi-Mu, wahai Tuhan. Dan janganlah Engkau mengujinya di luar kemampuan yang kami ada. Wa tammim bil khair. Engkaulah Tuhan yang memiliki segala sifat kesempurnaan. Tuhan yang memiliki segala-galanya, bahkan kami ini tidak punya apa-apa. Dan Engkaulah Tuhan yang mengurnia kebaikan demi kebaikan di dalam diri dan kehidupan kami. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Untuk kita bertemu dengan 4 Ramadan, termasuklah bertemu dengan 1 Ramadan, semua ini tidak akan berlaku melainkan dengan izin kasih sayang Allah. Dan kelangsungan tuan-tuan, puan-puan sebagai warga kerja di MBSB ini juga dengan kasih sayang Allah. Tatkala ada orang-orang yang kehilangan kerjaya, kehilangan tempat mencari pendapatan, namun kasih sayang Allah, kita masih lagi konsisten dengan kerjaya yang kita sayangi ini, berada di satu institusi, satu syarikat yang berusia 66 tahun. Penubuhannya 1950, subhanallah. Saya bekerja dekat Kuisel Sendirian Berhad, College University Islam Antarabangsa Selangor, hanya setahun. Tuan-tuan di sini, subhanallah. Maka demikianlah, dia tunjuk ada orang lama tu kan. Maka demikianlah satu hakikat yang bila kita sentiasa sedar bersama, insya-Allah jiwa tawadhu akan memayungi kehidupan kita. Apakah hakikat kebenaran itu? Yaitu la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Moga-moga kita sentiasa menjadi hamba Allah yang tawadhu, yang jauh daripada sombong riya, hamba Allah yang sentiasa sedar bukan lupa diri, hamba Allah yang bersungguh untuk melakukan yang terbaik hari demi hari sepanjang Ramadan. Terima kasih pada pengurusi majlis Cik Zulhilmi, dihormati lagi dikasihi pimpinan MBSB, sahabat saya Cik Asnul, yang berhubung dengan saya kan, tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat yang dihormati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebelum tu aku mau tanya kamu semua, apa khabar kamu semua? Sihat bahkan? Alhamdulillah. Jadi saya datang daripada Sabah. Saya asal Lahad Datuk, tapi saya bukan pengganas lah. Aku dah bawa sanapang pun tang hari ini kan. Okey. Saya sekarang ni kerja saya sepenuh masa sebagai pendakwah, khusus di Sabah, di Sarawak, amnya di bumi Malaysia lah. Sedikit tentang saya. Allah takdirkan saya pernah duduk di bumi Semenanjung 12 tahun dan Selangor Darul Ihsan 11 tahun. Saya buat apa? Saya bukan kerja, saya belajar di College University Islam Antarabangsa Selangor sejak 2006 sampailah 2012. Tempo itu alhamdulillah intihaitu ad-dirasa fi marhalati diploma dakwah, kemudian degree bahasa Arab, kemudian alhamdulillah master syariah.
Kemudian itu yang saya sempat kerja 1 tahun dengan Ustaz Don Daniel tu. Setahun saya duduk dekat anak syarikat kuis sel Sendirian Berhad bersama dengan Ustaz Don. Sehinggalah 31 Januari 2016 yang lepas saya berhenti untuk memilih sebagai pendakwah sepenuh masa di Sabah. Saya sudah ada bini. Aku ada bini sudah, aku ada anak seorang. Dan tuan tengah hari ini kan, jadi kita sembang santai lah. Tajuk pun halal haram. Kalau dipikir betul-betul tajuk ni agak berat, tapi tidak mengapa lah, kita cuba ringankan. Macam mana ringankan? Tunggu dan lihatlah, kamu tengok macam mana ringankah berat penyampaiannya. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. 4 Ramadan. Bertemu Ramadan. Bulan Al-Quran, bulan taubat, bulan menguji kesabaran, bulan dilipat kali gandakan ganjaran pahala di sisi Allah, bulan dimakbulkan, diperkenan segala doa, impian, cita-cita apa yang kita minta, bulan yang ada padanya 1 malam lebih baik daripada 1000 bulan, bulan taubat untuk kita menebus segala ketelanjuran dosa maksiat yang telah kita lakukan pada bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban. 11 bulan kita tidak dapat nafikan, saya khususnya banyak melakukan dosa kemaksiatan kepada Allah. Terkadang dunia melalaikan kita, terkadang harta material, rumah, kendaraan, kerjaya kita, anak, isteri, pasangan hidup kita, keluarga kita mengalpakan diri kita daripada mengingati Allah. Dan juga 11 bulan ini sedikit sebanyak menjarakkan diri kita dengan Al-Quran. Dan kita tidak dapat menipu diri kita. 11 bulan terlalu banyak jiwa kita dalam keadaan tidak tenteram. Ramadan hadir. Ada orang seawal Rajab berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban, temukan kami dengan bulan Ramadan. 30 hari Rajab, 30 hari Sya'ban. Ada sahabat-sahabat kita pergi bertemu Allah, termasuk sahabat saya 27 Rajab, Allahyarham pencetus Ummah Zaid. Kami bersama-sama berdakwah di Sabah. Dia sebelah Tawau, saya sebelah Sandakan. Kami berhubung, bertanya khabar. 27 Rajab, hari Khamis, 10:15 pagi, saya terima panggilan. Sahabat saya meninggal dalam keadaan sehat, hanya asbab jatuh dekat bilik air. Ada juga orang meninggal bulan Sya'ban. Kita bagaimana? Kita, Allah takdirkan bertemu dengan 1 Ramadan, 2 Ramadan, 3 Ramadan, dan saat ini 4 Ramadan. Apakah kedudukan Ramadan di sisi Allah dan apakah kedudukan Ramadan bagi seorang individu Muslim? Ya, satu rahmat, nikmat, rezeki yang sangat besar bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana besarnya? Kelebihan-kelebihan Ramadan yang telah kita sebut. Kita tengok surah Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang bertuhan akan Allah, wahai warga kerja MBSD yang muslim, yang beriman, telah difardukan ke atas kita semua ibadat puasa sebagaimana umat-umat yang terdahulu. Ayat ini Allah tak sebut Ramadan. Allah tak sebut Ramadan pada ayat 183. Tetapi Allah menyebut perkataan Ramadan satu-satunya di dalam Al-Quran pada ayat 185. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatum minal huda wal furqan ilal akhir ayat. Nampak kan? Satu-satunya ayat daripada 6.000 ayat Al-Quran, 114 surah, satu-satunya surah menyebut Ramadan, satu-satunya ayat menyebut Ramadan. Maksudnya apa? Bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk kepada seluruh manusia. Allah tak sebut Al-Quran petunjuk kepada orang-orang yang beriman. Allah tidak klasifikasikan, Allah tidak bagi spesifik. Namun Allah menyebut Al-Quran petunjuk bagi seluruh manusia. Di Sabah, di Sarawak, orang Iban, orang Malanau, orang Dayak, Kadazan, Dusun, Kebun. Ada kebun tak? Bajau, Sulu, Tausuk. Juga di bumi Semenanjung. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda. Menerangkan tentang apakah itu petunjuk dan juga pembeda. Wal furqan, pembeda di antara gelap dan cahaya, pembeza di antara baik dan buruk, penentu di antara hak dan juga batil, pembeza mana jalan menuju redha Allah, menuju murka Allah, jalan menuju syurga ataupun neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka bergembiralah kita. Berseronoklah kita sebab kita bertemu dengan bulan Ramadan. Saya lagi lah. Tuan Hilmi, saya ni setiap Ramadan saya sangat berdebah. Kenapa aku berdebah? Sebab saya dapat hidayah Allah umur 21 tahun. Bukannya saya mengucap 21 tahun, tak. Saya lahir memang Islam. Tapi saya mula sembahyang 21 tahun. Saya mula belajar alif bata 21 tahun. Demi Allah, saya mula kenal agama itu dengan erti kata sebenar umur saya 21 tahun. Bayang 20 tahun macam mana bakul sampah pula dah. Macam mana saya punya banyaknya dosa saya. Maka setiap kali Ramadan kita berdebah. Hari itu kawanku meninggal tu. Tuan-tuan, saya minta maaf kalau tiba-tiba saya terguna logat Sabah. Dia 11 tahun hari itu ada bunyi KL, bunyi Selangor ada. Dah 5 bulan duduk dekat Sabah ni, bibir nak adjust balik tu. Tak boleh dah. Kalau terkeluar tu, kalau aku kau minta maaf awal-awal ha? Saya dengan aku punya mama, Assalamualaikum mak, apa khabar kau? Sudah kau makan? Dia itu bahasa paling beradab lah tu. Kan? Jadi tuan-tuan, saya berdua kan, saya bertolak daripada Sandakan ke rumah sahabat saya Lai Rampiu saya 6 jam pandu. Kamu tahulah jalan Sabah ni bukan macam jalan sini, mengalahkan ular bah gini. Jadi 6 jam saya tak sempat mandi, saya tak sempat kapankan, saya tak sempat sembahyang, saya sempat ke bumi. Bila dikebumikan sahabat kita, menangis kita sebab kita terfikir 2 benda masa tu. Yang pertama, kehilangan seorang sahabat yang bersama-sama berdakwah di Sabah. Saya senior, dia junior. Dia PU ketiga, saya PU kedua. Yang kedua, saya terbayang, aku yang di dalam, anak biniku tinggal. Saya terbayang macam. Jadi Ramadan datang, alhamdulillah. Satu Ramadan lepas azan maghrib, saya sujud syukur. Terima kasih Allah, kau temukan aku. Moga-moga dapat tembus kita punya kealpaan, kecuaian sebelum ni. Namun dalam masa yang sama, ada orang yang keadaan dia begini. Hai, dah Ramadan kah? Oh, dah Ramadan dah kan? Ramadan, alhamdulillah kita rasa. Maksudnya apa? Dia tidak rasa apa-apa. Ada juga orang yang tahu Ramadan tiba, namun tidak ada perencanaan, tidak ada perancangan bagaimana untuk mengoptimalkan, bagaimana untuk memaksimalkan
hati, minda, jasad untuk mengabdikan diri kepada Allah. Hari demi hari sepanjang Ramadan, gerak prestasi itu, KPI itu meningkat. Bukannya hari demi hari, hari ke-6, hari ke-7, rasa macam nak tidur kan. Adik, itu saya dulu lah. Hari pertama semangat, hari kedua mengambil kena air kelapa. Di Sabah ni, dia air kelapa dia sinonim tau. Abang dekat belakang angguk tu kan. Saya dekat sini cakap dengan bini ku, di mana ada jual kelapa. Kalau tak jumpa kelapa tu rasa macam menggigil tau. Paksa cari kan. Jadi keadaan ini kita tidak mau berlaku pada diri kita. Keadaan yang bagaimana? Keadaan kita hari demi hari sepanjang Ramadan, prestasi kita merudu. Kita mahu prestasi kita semakin meningkat. Nah, bagaimana untuk kita memastikan prestasi kita meningkat sepanjang Ramadan dan kita sentiasa tenteram dan kita dekat dengan Al-Quran, makin dekat dengan Allah kita, jiwa kita semakin tawaduk, jiwa kita dipenuhi dengan nilai-nilai kasih sayang dan nilai-nilai murni. Antaranya ialah kita mengetahui apakah yang halal, apakah yang haram. Sebuah hadis sahih riwayat Muslim dan Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bersabda. Kita masuk tajuk kita dah tuan-tuan. Tajuk kita halal dan haram. Nabi bersabda, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Namun di antara keduanya perkara-perkara yang syubha, yang meragukan, yang samar-samar, di antara halal dan juga haram yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia. Oleh itu sesiapa yang menjaga dirinya, kita menjaga diri kita daripada halal, daripada haram, daripada yang meragukan. Oleh itu sesiapa yang menjaga dirinya dari segala yang syubhat itu, maka sesungguhnya dia memelihara agama dan kehormatan dirinya. Macam saya cakap tadi, kita cuba sampaikan dengan ringan. Ringan macam mana? Saat kita berpuasa dan menempuhi saban hari sepanjang Ramadan, ada dua perkara yang perlu kita ambil berat. Yang pertama, perkara-perkara yang membatalkan puasa. Yang kedua yang menjadi fokus kita adalah perkara-perkara yang menghilangkan pahala puasa, perkara-perkara yang menghilangkan pahala kita. Inilah yang termasuk dengan haram. Antaranya apa? Antaranya mengumpat, antaranya mengkeji, memaki orang, antaranya jiwa yang penuh dengan dendam, jiwa yang penuh dengan nilai-nilai yang tidak baik. Kemudian kita tidak bersungguh mendekatkan diri dengan Allah, seolah-olah Ramadan sama dengan 11 bulan yang lain. Selain daripada perkara haram, dosa-dosa besar yang kita semua tahu, mensyirikkan Allah, meninggalkan solat. Satu hari saya datang satu majlis bual bicara Mufti Sabah. Banyak soalan, saya juga antara yang bertanya. Tiba-tiba ada seorang pelajar tahfiz berdiri. Dia tanya Datuk Mufti. Bilang, Datuk Mufti, aku mau tanya. Bilang, Datuk Mufti, boleh kalau kau tanya lah. Seorang pelajar tahfiz mengajukan soalan yang saya pun tersentak. Soalan dia apa? Dia bilang, Datuk Mufti, aku mau tanya, macam mana aku dudukan orang, dia puasa tapi dia tidak sembahyang 5 waktu. Saya dekat belakang, nah soalan dia ini. Kan soalan dia tu ada benarnya kan? Jadi jawaban Mufti Sabah, dia cakap begini. Menurut syarak puasa dia diterima Allah. Namun di alam barzak di hari kiamat
dia tak dapat pahala dan semua amalannya tidak diterima Allah. Inilah maksiat yang paling besar, iaitu tidak solat lima waktu. Jadi kita semua ada pemahaman. Saya kira di hadapan saya ini dahulunya adalah golongan mahasiswa, mahasiswi, golongan intelektual. Tidaklah tuan-tuan, puan-puan berada di sini kalau tidak tuan-tuan menempuhi alam kampus, alam Menara Gading. Cuma yang ingin saya tekankan ialah di mana kesungguhan kita dalam memastikan kita banyak melakukan yang halal, kita menjauhi yang haram. Dan Nabi menggalakkan kita saat kita bertemu dengan keraguan-raguan, samar-samar, Nabi menyuruh kita lebih baik tinggalkan. Bahkan ulama juga mengatakan begitu. Jadi semua ini akan bisa kita lakukan. Yang pertama, kita kena ikhlaskan diri kita. Kekuatan rezeki membaca Al-Quran setiap hari, siang dan malam, bukan sebab kita, dia dengan izin Allah. Kita menjadi seorang warga kerja MBSB productivity yang kompeten, yang punya daya saing yang tinggi. Bila hanya jiwa kita ikhlas karena Allah, insya Allah Allah akan kurniakan kita kekuatan, Allah akan kurniakan kita kecerdasan minda, kesehatan jasad untuk kita menjadi warga kerja yang terbaik. Nah, dalam konteks kita sebagai hamba kepada Allah, kita sangat memerlukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikala dunia yang sangat mencabar segenap dimensi, politik, sosial, ekonomi, perundangan, kemasyarakatan, segenap dimensi, segenap sudut konteks mencabar kepada kita, maka Ramadan hadir. Kenapa kita tidak mengambil ruang peluang yang ada ini untuk kita dekat dengan Allah? Moga-moga Allah memurniakan kita kekuatan. Moga-moga Allah. Allahumma inna nas'aluka lisanar ratiban bizikri. Ya Allah, kurniakan kami lidah lisan yang sentiasa bahasa berzikir, membaca Al-Quran, beristighfar, bertasbih subhanallah, bertahmid alhamdulillah, bertakbir Allahu Akbar, bertahlil la ilaha illallah, berselawat salam ke atas Nabi SAW. Ada orang bisu, dia mau bercakap, dia tak boleh bercakap bang. Ramai orang di Sabah yang sedang kita perjuangkan sekarang, kita ajak mereka kepada celik Al-Quran, belajar Al-Quran, memahami Al-Quran. Maka kita di sini, kita cakap bukan kita bilang kita bagus, kita cakap untuk kita beringat bersama, yaitu kita di sini Allah berikan kita pengetahuan boleh membaca Al-Quran. Sehari kita ada 24 jam. Secara kasar, sejam kita dah boleh selesai satu juzuk Al-Quran. Tetapi kenapa dan mengapa ya? Terkadang saya sendiri tak boleh selesai satu juzuk Al-Quran satu hari. Jawabannya mudah. Ini kerja Allah. Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, kasihi sayangi kami dengan Al-Quran. Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Ya Allah, jadikan Al-Quran sebagai pemimpin kami, sebagai cahaya di dalam kehidupan kami, dan sebagai petunjuk kepada kami, juga rahmat, menjadi rahmat daripadamu kepada kami. Allahumma zakirna minhu ma nasina. Ya Allah, ingatkan kami pada apa yang kami lupa. Kami lupa kami hamba kepadamu. Kami lupa kami punya tanggungjawab kepadamu. Kami lupa dunia ini sementara, bukan hanya untuk mengumpul harta material, tetapi dunia ini tempat kami mengumpul sebanyak mana amalan-amalan soleh yang menjadi bekalan kepada kami semasa kami berada di alam barzakh keseorangan, bangkit menuju ke padang mahsyar, yang menjadi sebab kami mendapat syafaat Nabi, yang menjadi penentu destinasi akhir kami, surga atau neraka.
Maka kita perlukan Al-Quran. Wa'allimna minhu ma nasina. Dan ajarkan kami dengan Al-Quran pada apa yang kami minhu ma jahilna, pada apa yang kami tidak tahu. Warzuqna tilawatahu, ya Allah rezekikan kami membaca Al-Quran siang dan malam. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Jadikan dia sebagai hujjah, sebagai hujjah khusus semasa kami berada di alam kubur. Man rabbuka ma nabiyyuka ma imamuka ma ikhwanuka ma kitabuka. Dalam sebuah hadis yang sahih riwayat Muslim, Nabi bersabda yang bermaksud Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, ya'ti yaumal qiyamah, dia akan datang pada hari kiamat sebagai syafi'an, sebagai penolong. Masa saya kecil-kecil dulu kan, dia tengah hari ni dia kena ada selit cerita. Masa saya kecil-kecil kan, saya selalu tengok orang baca Al-Quran. Masa tu saya tak tahu pun itu Al-Quran. Saya tengok pakcik gua baca, dia baca apa ni? Kita tak tahu itu Al-Quran dan itu adalah bahasa Arab. Sampailah satu hari setelah ayah saya meninggal dunia, 17 Februari 2001. Saat itu saya tak menangis. Bahkan saya suruh adik-beradik saya, kamu dibising lah, kamu boleh tak kamu senyap, kamu jangan menangis, sakit telinga aku ini. Aku bilang kepada nak beritahu apa, memang masa itu dalam kejahilan yang dahsyat, terlalu keras hati. Sampailah kan hari-hari, kalau pukul 2 subuh ke atas, ibu saya akan bernasyid. Maksud saya bernasyid, ibu saya akan menangis. Yalah, seorang isteri kehilangan suami mestilah kan. Tapi kita, aduh sakit telinga aku ni, ambil bantal tutup. Sampailah satu hari yang mana hari itu Allah berikan saya hidayah. Apa kaitan dengan Al-Quran? Saya bangun subuh hari, saya tercari arwah ayah saya, dan barulah saya rasa kehilangan masa tu. Dan saya ternampak dekat dinding rumah saya ada satu buku yang selama ini saya tengok orang lain baca. Tiba-tiba terdetik dalam hati saya, satu hari aku boleh baca buku ni dan aku faham apa dalam kandungan buku itu, iaitu Al-Quran. Saya takkan boleh jadi begini kalau Allah tak izinkan. Saya SPM 3 kali bah. Kali pertama tahun 2000, tidak layak mendapat sijil, gagal. Kali kedua tahun 2003, juga gagal. Tahun 2005, alhamdulillah Allah takdirkan saya dapat baik ke SPM, kemudian saya dapat sambung pengajian. Bila saya fikir, saya duduk seorang-seorang, dan juga saya yakin walaupun latar belakang kehidupan kita berbeza, pendidikan kita berbeda, keluarga kita berlainan, bangsa kita berlainan, negeri kita berbagai tempat, tetapi yakin dan percaya kita sama pada kita hamba Allah. Kita sama pada kita sangat memerlukan Ramadan untuk kita mengutip sebanyak mungkin amalan-amalan soleh sebelum roh dan jasad kita terpisah, sebelum kita menghembuskan nafas terakhir. Sebab itu pertemuan kita pada tengah hari ini Tuhan, untuk kita bermotivasi dan untuk kita memikirkan apakah yang aku boleh lakukan untuk memastikan KPI prestasi hari demi hari sepanjang Ramadan ini, KPI aku meningkat. Sebab apa? Ada satu fenomena yang budaya berlaku di negara kita, mungkin juga di negara lain, yang tidak kita bisa sangkal. Bahkan suatu masa dulu kita termasuk dalam kategori ini. Kategori yang bagaimana? Seawal Ramadan semangat, pertengahan Ramadan dia berkurang, hujung Ramadan umpama bola sepak, pusingan kelayakan semua terlibat. Masuk separuh akhir, suku akhir, separuh akhir, final dia tak terlibat. Tapi tidak mengapa, kita letak ke tepi dulu suasana ini, kita letak ke tepi dulu. Sekarang kita fikir apakah faktor, apakah jalan-jalan yang boleh kita lakukan, boleh kita ambil untuk kita memastikan kita ini istiqomah, konsisten dalam amalan soleh, membaca Al-Quran, solat di awal waktu, jiwa yang mudah tersentuh saat duduk berkeseorangan. Tanya jujur diri kita, bila kali terakhir menitis air mata kita di hadapan Allah sebab jiwa hamba?
Bukan meniti sebab tengok apa, tengok Hindustan, tengok Korea, bukan. Sejujurnya tanya pada diri kita. Saya pun sebagai seorang hamba Allah, sebagai seorang penceramah, saya perlu memastikan hari demi hari apa yang saya cakap sepanjang saya ceramah saya kena buat. Maka kunci semua ini yang pertama adalah ikhlas. Bila kita ikhlas, kita sedaya upaya ikhlas. Kulluha lillah, segalanya kerana Allah. InsyaAllah bila kita rasa nak mengumpat, Allahumma salli astagfirullah, minta maaflah saya puasa. Kita rasa nak lihat benda-benda yang haram, na'udzubillah. Kita rasa nak buat, kita rasa nak buang masa. Bila kita ikhlas, insya-Allah Allah akan pimpin kita. Keadaan boleh jadi akan berlaku kita duduk seorang. Nak buat apa? Baik baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Nak buat apa? Istighfar. Jam, petang nanti jam kan? Petang nanti jam. Adu kereta kan? Sementara dengan radio kan? Ataupun astagfirullahaladzim, selawat ke atas Nabi, subhanallah. Baca Al-Quran. Nabi sebut kita baca Al-Quran ya. Contohnya alif lam mim. Alif harfun, lamun harfun, mimun harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Maksudnya apa? Kita sebut alif 10 ganjaran di sisi Allah. Ganjaran yang bagaimana? Kesehatan berpanjangan, keberkatan hidup, perkenan ajak doa impian kita. Anak-anak kita menjadi soleh, soleha, lagi bijaksana. Kita seronok dengan kerjaya kita. Allah bagi kita kekuatan. Kekuatan hati, kekuatan minda, kekuatan jasad. Allah takdirkan kita naik pangkat. Contoh kan? Maksudnya macam-macam. Mengikut keperluan diri kita masing-masing, Allah akan berikan. Sebab Allah maha mengetahui, Allah maha kaya, Allah memiliki segala kesempurnaan. Tapi sekali lagi, ikhlas tadi kena ada lah. Saya tuan-tuan 5 bulan saya nak habiskan cerita tadi. Kalau dia gantung nanti tuan-tuan tetap tanya-tanya pula, tadi cerita apa ujung dia? Ujung dia, saya pertama kali keluar daripada Lahad Datuk umur saya 21 tahun. Maksudnya apa? Saya mula memahami apa itu mengembara, apa itu bermusafir umur 21 tahun. Baru nak keluar tuan daripada Lahad Datuk. Ke mana? Ke Ranau. Naik bas ekspres ke Ranau. Disitulah permulanya pengembaraan. Kita adalah pengembara. Ka'annaka garibun. Kita adalah seorang pengembara yang Nabi berikan analogi seperti seorang pengembara yang berehat di bawah sepohon kayu, di bawah sebatang pokok, yang kita akan meneruskan perjalanan. Maka mari kita jadikan Ramadan. Banyak kita berpikir, ya Allah, pandulah hatiku, ya Allah, ampunilah dosa-dosaku, ya Allah, ikhlaskan diriku, ya Allah, beri aku kekuatan membezakan mana yang halal, mana yang haram, mana yang baik, mana yang buruk, mana yang jalan-jalan menuju murka dan redamu, mana jalan yang menuju syurga dan neraka. Tuan-tuan, bila saya sepenuh masa berdakwah, dulu masa dekat Selangor 11 tahun saya kerap juga ke Sabah, tapi dia lain. Berdakwah duduk dekat Selangor, berdakwah duduk dengan Sabah, dia lain tuan, dia lain. Kenapa? Kita melihat masyarakat majoriti yang masih jahil kepada Al-Quran. Bahkan ramai yang tak lepas tuntutan fardu ain, termasuk mandi wajib, istinja, taharah, apalagi solat 5 waktu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka akhirnya kita buka satu pusat pengajian. Satu pusat pengajian yang kita panggil pusat pengajian Darul Hasanah. Kita masih dalam intipati ikhlas. Ikhlas kita bincang banyak pun tak apa.
Kita masih lagi dalam perbincangan ikhlas. Tajuk kita halal dan haram. Intipati pertama ialah ikhlas karena Allah. Sengaja kita bawakan cerita daripada bumi Sabah tanpa kita menaiki belon, tuan-tuan. Tanpa kita menaiki belon, sebab cerita ini adalah cerita benar belaka. Lagi kita buka pusat pengajian, orientasi, segalanya percuma, konsep fokus pada Al-Quran, Fardu Ain, bahasa Arab, semuanya kita sediakan. Bila hari pendaftaran, ada satu keluarga bawa 5 orang anak mendaftar kepada kita, baru nak belajar Iqra. Bila kita tanya, abang, sebelum ni kamu sudah pernah belajar Al-Quran? Tak pernah, Pak Ustaz. Tapi lama sudah kami berhenti. Kenapa kamu berhenti? Sebab kami tak mampu bayar ustaz. Faktor kemiskinan tegar. Dan juga anak-anak gadis yang mendaftar 7-50 tahun pelajar kita mendaftar, mengakui tak pernah solat, mengakui baru nak tutup aurat, mengakui baru nak belajar Al-Quran. Ini antara cerita-cerita yang berlaku depan mata saya bawakan untuk tuan-tuan lakukan perbandingan dengan diri kita yang duduk di bumi yang penuh dengan nikmat persekitaran yang mendorong untuk kita memelihara agama diri kita dan untuk kita lebih dekat dengan Allah. Maka segenap kehidupan kita, seluruh aktiviti kehidupan kita 24 jam sehari yang ada pada masa kita ini, kita sangat memerlukan Allah. Maka bantuan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah, keberkatan daripada Allah, apa sahaja yang kita pinta daripada Allah akan datang bila hati kita ikhlas. Macam mana kita nak tahu ikhlas? Macam mana, tuan? Macam mana kita tahu hati kita ikhlas? Kita dan Allah sahaja yang tahu. Kalau perumpamaan tok guru saya di pondok Merakau Ranau dulu, perumpamaan dia kasar sikit, tapi ada benarnya. Dia bilang apa? Ikhlas ni macam kau pergi jamban pula dah. Macam kau pergi tandas, kau buang, lepas tu kau tak fikir sudah. Jadi dengan bahasa saya, ikhlas itu apa juga yang kita lakukan setiap detik dalam kehidupan ini, segalanya kerana Allah. Dalam masa yang sama kita sedar kita adalah hamba kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita daripada Allah, kita akan kembali kepada Allah. Bila kita tengok diri kita kan, aku ada jari jemari, aku ada panca indera, mata boleh melihat, telinga boleh mendengar, mulut boleh berbicara, kaki boleh melangkah, tangan boleh menyentuh. Aku punya sel-sel, tisu, organ, sistem dalam diriku. Sebenarnya siapa aku? Sebenarnya siapa? Saya ada satu pengalaman dekat Sungai Bulu, Taman Saujana Utama. Pukul 2 subuh saya cari homestay. Sebab saya daripada Bukit Beruntung, subuhnya saya kuliah subuh dekat Puncak Alam. Jadi saya cari dekat Puncak Alam homestay, tak jumpa-jumpa. Saya bergerak ke Meru, jumpa satu taman, Taman Saujana Utama. Tengok simpang ni macam kosong, terais yang masuk dalam. Rupanya banyak perubahan dekat dalam. Dan saya masuk, saya jumpa seorang hamba. Nama dia Azhar. Dia pengawal keselamatan dah 5 tahun dah. Saya duduk dengan dia, kawan dia tolong carikan dekat taman tu. Sembang dengan dia 15 minit saya sembang dengan dia. Sepanjang 15 minit, 10 minit dia menangis. Bukan saya tumbuk, bukan saya belasah dia. 10 minit dia menangis. Sebab apa? Sebab dia ajak saya bercerita tentang hakikat kehidupan, bercerita tentang hakikat siapa diri kita. Ujung climax kepada tangisan air mata dia. Saya ingat tuan-tuan, saya tengok jam 2, pukul 2.14 minit. Aku bilang, dia ni siapa sebenarnya ni, tengah malam menangis depan boleh. Betul, demi Allah, cerita ni demi Allah. Dia cakap dengan saya, Ini yang dia menyebabkan air mata dia bercucuran, air mata dia banyak menitis. Cakap apa? Ustaz, saya bilang, tapi dia
Dia cakap Kelantan lah. Saya nak kecek Kelantan tak boleh. Saya orang Sabah kan lidah dia pekat. Saya translate lagi sahabat. Dia bilang, kau mau tahu kah, aku paling takut dalam kehidupanku ni satu benda. Ya Ustaz, dia bilang. Iya bang. Dia menangis. Saya pun rasa sebab dalam masa sama saya rasa manusia ke apa ni kan. Tapi tuan-tuan, bila dia jawab benda yang paling dia takut dalam diri dia, saya jadi termuhasabah diri. Ngam-ngam lah kan, orang Sabah muhasabah memang sesuai lah kan. Cakap, saya paling takut dalam kehidupan saya bila ada riak dalam diri saya. Dia menangis tuan-tuan, menangis, sangat-sangat menangis. Saya tak jadi menangis, saya jadi, ya Allah, aku baru balik dari ceramah, besok aku ada ceramah, aku tak ada perasaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kita tengok kerjanya begitu. Tapi pada saya dia kaya. Kaya karena punya jiwa yang begitu. Jiwa apa? Kita boleh katakan Jasna ikhlas. Jiwa hamba dalam diri dia yang sangat menebah. Benarlah, sememangnya benarlah firman Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah aku mentakdirkan kehidupan di atas muka bumi, kamu bekerja, kamu berkeluarga di atas muka bumi, melainkan menyembah Allah dengan rasa ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi insya-Allah bila kita ikhlas, perkara-perkara haram akan dapat kita tentukan, dan insya-Allah kita akan ada kekuatan untuk meninggalkan perkara itu. Karena sipir hidup ini mudah. Bila kita mengingati Allah, Allah akan ingat kita. Bila kita lupa Allah, Allah akan lupa kita. Maka mengenal mana yang halal, mana yang haram, memerlukan pertolongan Allah. Untuk dapatkan pertolongan Allah, kita perlukan hati yang sentiasa ikhlas. Yang kedua, Al-Quran. Yang kedua ni sekejap je lah. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatum minal huda wal furqan. Allah turunkan Al-Quran di bulan Ramadan sebagai petunjuk kepada manusia dan menjelaskan kepada manusia tentang petunjuk tadi, dan menjadi pembeza di antara yang hak dan juga batil. Macam mana kita nak dapat petunjuk daripada Allah? Macam mana kita untuk mengenal pasti yang mana yang halal, mana yang haram, dan macam mana untuk kita tentukan mana yang baik, mana yang buruk? Wal furqan. Kalau kita jauh dengan Al-Quran, kita jauh dengan Al-Quran. Nabi sebut khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu, semulia-mulia di kalangan kamu, manusia yang baik punya di antara kamu, manusia yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Ayat ni Allah tak sebut Allah. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran. Allah tak sebut bulan Ramadan yang Allah turunkan Al-Quran. Allah sebut bulan yang diturunkan Al-Quran. Siapa yang menurunkan Allah tak sebut. Maka bila kita dekat dengan Al-Quran, insya-Allah kita akan kenal dengan erti kata sebenar siapa yang menurunkan Al-Quran, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukuplah diri saya, kita 11 bulan kita banyak lupa kepada Allah. 11 bulan kita berkira untuk membaca Al-Quran. 11 bulan terlalu sedikit air mata taubat menangis di hadapan Allah. Dan 11 bulan kita tidak bisa menipu diri kita betapa lebih banyak dosa kita berbanding pahala kita. Sementara roh dan jasad masih bersama, sementara kita masih lagi boleh bernapas, sebelum sakaratul maut datang, kemudian kita meninggal dunia, dimandikan, dikafankan, disembahyangkan, dikebumikan, kita keseorangan di alam barzakh. Marilah kita bersama-sama mengambil ruang peluang bulan Ramadan yang Allah takdirkan kepada kita
dengan kita memperbanyakkan bacaan Al-Quran. Dan yang terakhir, teman-teman yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, ialah memberi. Sebagai seorang suami, memberi sepenuh kasih sayang terhadap istri. Istri memberi sepenuh sayang kepada suami. Suami istri sebagai ibu dan ayah memberi sepenuh kasih sayang terhadap anak-anak. Kita bekerja sebagai seorang warga kerja di FBSB yang banyak bermain dengan pembiayaan. Saya sempat semak tadi. Semua ada pembiayaan pribadi, syarikat atau perumahan. Maka sedaya upaya kita lakukan semua itu kerana Allah. Kerana setiap bulan allowance gaji yang kita terima, bila kita beli makan minum, dia akan masuk ke dalam diri kita menjadi 3 perkara. Yang pertama, dia akan menjadi darah daging. Yang kedua, dia akan menjadi air suci yang akan melahirkan zuriat-zuriat kita. Yang ketiga, macam biasa, kita masuk pergi jamban. Maksud saya tuan-tuan fahamlah. Jadi darah daging. Bila darah daging, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia akan mempengaruhi kekusyukan solat kita. Dia akan mempengaruhi ketenteraman jiwa kita. Dia akan mempengaruhi semangat kita bertemu dengan Ramadan. Maka mari kita bertaubat kepada Allah, antaranya dengan cara kita memberi. Kalau tuan-tuan perasan, tabung yang saya bawa tu dalam tu ada pliers. Tuan-tuan, saya sekarang ni pendakwa sepenuh masa. Saya buka satu sekolah yang macam saya cerita tadi, bilangan pelajar 7 sampai 50 tahun 150 orang lah. Kita letak syarat pelajar satu je. Jangan bayar apa-apa. Datang ikhlas kerana Allah, belajar sungguh-sungguh. Dan terbaru tuan-tuan, sebelum saya terbang ke sini, saya telah menandatangani satu perjanjian tanah wakaf sebesar 15 ekar. Tetapi saya akan mula 2.47 ekar untuk saya bangunkan Mahat Tafiz Darul Hasanah. Impian saya Mahat Tafiz ni juga adalah percuma. Sebab apa? Sebab saya nak tebus dosa-dosa saya yang lalu. Saya belajar pondok 4 tahun, saya belajar diploma 3 tahun, saya belajar degree 3 tahun, saya belajar master 3 tahun. Semuanya infak, sedekah, zakat, pemberian, sumbangan dan hadiah orang ramai. Maka saya nak balas jasa yang ramai tolong saya selama ni dengan saya buat benda. Bantuan tuan-tuan hari ini untuk saya kan tak? Bantuan tuan-tuan untuk saya tak? Bantuan ini untuk Allah. Allah sebut dalam surah Muhammad ayat 7. Yang terakhir tuan. Tuan Zulhilmi. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah wa yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Wahai orang-orang yang beriman, sekiranya kamu membantu agama Allah, melahirkan ramai golongan pendakwa, ramai cendekiawan, ramai intelektual, ramai golongan profesional yang mampu bermanfaat kepada negara, bangsa, agama, akan datang intan surullah. Bila kita bantu agama Allah, Allah akan bantu kita. Maka itulah kerja saya sekarang. Biarlah orang cakap. Kadang-kadang ada kawan saya cakap, kau sekarang jadi ustaz tabung kah? Kau punya pasal kau panggil aku apa? Yang penting tuan-tuan, kita jelas. Sebelum saya meninggal dunia, sebagaimana sahabat saya mau bilang orang Sabah berhabis, bilang orang utara pulun. Betul kan? Hari itu saya tersalah sebut. Saya semangat. Kita perlu pulut. Saya sebut pulut, bukan pulut. Saya semangat kan? Saya ceramah dekat satu sekolah tu, kita perlu pulut. Ustaz, apa itu pulut? Saya kata pulut. Kita perlu pulut. Jadi tuan-tuan sekalian, saya lupa nak keluarkan dalam tabung itu ada pliers yang tadi itulah. Jadi tuan-tuan boleh ambil lah. Kalau tuan-tuan tak dapat masukkan dalam tabung hari ini, tak apa. Kan sekarang ada MyBank to you, ada SCMB, klik kan. Jadi dia online kan. Jadi insyaAllah terima kasih atas jemputan. Baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang baik kelemahan diri saya sendiri. Moga-moga sedikit perkongsian tadi memotivasikan diri kita, dan kita berazam bertekad untuk memastikan hari demi hari sepanjang Ramadan amalan soleh kita sentiasa meningkat. Terima kasih semua. Terima kasih ya.
InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi. Doakan sehat-sehat selalu. Saya doakan kamu sehat selalu dan diberkati Allah selalu, dilimpahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala selalu. Qul qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih bagi pihak Surah Jasmine mengucapkan jutaan terima kasih kepada